Start. Aduh, macam mana dapat benda ni? Okay, kita. Oi! What? Ush, tak kena pula. No. What do you mean? Let's ke atas ke bawah. Let's go. Pusing, pusing. Hey. Trash, trash. What? Three shot. Three shot. No, hey! Tak ada peluru. Three shot, let's go. Aku tak ada peluru. Oh, lalalala. Ay. Otak kau jatuh. Buat macam kau nampak aku. Eh, kau reload tadi kan? Stresnya aku. Untuk first round ni, aku main-main ni. Aku main-main ni. Mana ada second round? What do you mean tak mati? What do you mean? Flag. Aku peri. Game ni hack. Qaed ni senang je. Korang je. Cakap Qaed pro. Kenapa kau buat macam tu? What do you mean? Kenapa kau tak mati? Wait, reload! Astaga! No! Reload momento. No! Aku nak ambil nyawa lah. Kau support kat sini lagi. Where are you, man? Hey, how? Kau-kau. Kau-kau. What do you mean? Kau flip macam tu. Oh, what the weapon aku susah nak. Oi! Oi! Hey, momento. Botak lah. Bate. What? Cepat dah dapat weapon aku. Cepat dapat weapon aku. What do you mean? Wait, oh. Tak kena. Oi, what? Oi! Kena. What? What? Tembus! Nani? Nani kere? Okay. Ay! Sikit lagi nak kena paling kau. Benda tak kena pun kan? Oi! Eh, lag moment. Alah! On HP! Oi! Aku face reveal kau kan? Oi! What? What? Wah, game ni dia punya delay kau-kau, boy. Bukan tak lagi salah sebe. Tiba kau hilang. Wah, boncit tak? Eh, stop. Tak fokus. Mati je lah, ya Allah, weapon ni. Kenapalah damage tinggi tapi tak. Let me kill people. Ah! Wey, man. Man, don't be like that, man. Nak, nak. Hijab, kakak. Nak kena hulur kat tingkap. Diam, gila. Kakak, oh kakak. Kakak handsome. Hey! Apa ni aku tak. Aduh, nak cakap kakak kau. Tak apa lah. Oh, you mean je kakak aku? Aku dapat makan aku fokus. Nak kakak. Kau kat mana tu? Mapak lah. Oh, kena. What do you mean? Oi! Ah, 84 lagi. Bapak GG game ni. Die je lah. Letak lagi tadi 83. 83, 99. Eh, kau kat mana? Aduh, wey. Aku tak nampak kepala kau dah lah. Kepala putih. Kepala. Lepas tu kat situ. Mati je lah. Kenapa susah sangat nak mati? Mati je lah. Eh, tak. Kau pistol good. No, oh, light, light, light. 360. No oh, scope. Kau? Jadi, tak jadi. Easy. Oi. Oi, easy. Mana kau? Mana kau? Aku tahu kau nak headshot aku. No, no, no. No, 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 no. No headshot me. What? No headshot me. Hey, yo. No! Yes! What? Oh, kau hilang. What do you mean, brother? Nah. Nah. No. Give me. Hey. No. Easy.
easy win for me. Aku dapat. What? Are you tax man? Gigi. Bukan. Okay, so apa di sini je kita orang punya 1v1. Macam biasa guys, aku menang. Oh, itu belagak sikit. Alright, menang. Yes. Eh, lagi je. Ya Allah. Okay, so bye-bye.